Ni sampai ke apa? Ni tengok lah, ke satu window. Oh, ke satu lah. Tu belakang tu nak buat kedai apa? Ketar, dengar ketar. Ah ni. Apa, restoran? Oh, macam tu lebih kurang. Sikit, tak ingat. Ya? Okey lah. Macam mamak lah. Tapi bukan mamak kan? Tak pasti lah. Lotai burger. Sorang-sorang sampai ke satu eh. Oh, benjo RM3. Ah, ya. Oh, bergo hotel. Smoky ni burger macam mana? Daging macam daging salai. Kalau espresso? Long time macam yang panjang tu kan?